Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, selamat datang ke sesi sinopsis kita iaitu pada malam ni insya-Allah kita akan melihat kepada juzuk yang ke-18 insya-Allah. Kita akan lihat serba sedikit apakah kandungan-kandungan utama yang ada di dalam juzuk yang ke-18 yang sentiasa kita baca alhamdulillah sepanjang bulan Ramadan al-Mubarak ini dan kita telah sampai ke juzuk ke-18. Pada juzuk yang ke-18 ini kita akan sama-sama melihat bahawa terdapat tiga surah yang ada di dalam juzuk yang ke-18 ini. Yang pertama sekali adalah juzuk surah Al-Mu'minun daripada ayat yang pertama sehingga ayat 118, iaitu semua daripada juzuk surah Al-Mu'minun ini ada di dalam juzuk yang ke-18. Kemudian yang kedua kita akan melihat juga surah An-Nur iaitu ayat 1 sehingga ayat 64 dan surah nur ini juga terdapat dalam juzuk yang ke-18 dan kemudian uh, sebahagian iaitu daripada surah al-furqan ayat 1 sehingga yang ke-10 ayat nah, ke-20 daripada surah al-furqan terdapat di dalam uh, juzuk ini di dalam uh, juzuk yang ke-18 jadi insyaAllah allah uh, marilah sama-sama kita melihat uh, serba sedikit apakah yang di Uh, yang terdapat di dalam setiap daripada surah-surah yang tersebut itu jadi yang pertamanya kita lihat ialah surah Al-Mu'minun surah Al-Mu'minun ini adalah surah yang pertamanya uh, surah Al Mu'minun ini adalah surah yang uh, merupakan surah makiyah uh, dan dianya dikatakan turun selepas daripada surah Al-Anbiya dan kemudian mengikut tertib Mushafnya adalah uh, terletak dilepas, selepas daripada surah Al-Hajj apakah yang dikandung uh, oleh surah Al-Mu'minun ini? ataupun apakah tema utama daripada surah al-mukminun ini surah al-mukminun ini dia menyenaraikan eh, sifat-sifat orang-orang yang beriman eh so orang-orang mukmin eh, apakah sifat-sifat di permulaan sejak daripada permulaan surah al-mukminun ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah ceritakan sifat-sifatnya iaitu qad aflahal mukminun telah berjayalah orang-orang yang mukmin kemudian disebutkan iaitu siapakah dia orang-orang mukmin yang dikatakan berjaya itu iaitu allazina hum fi salatihim khasyi'un yang mana mereka itu yang orang yang khusyuk di dalam sembahyangnya dan begitulah seterusnya Allah Subhanahu wa taala menyebutkan sifat-sifatnya iaitu mereka yang lari ataupun uh, uh, tidak bersama-sama uh, di dalam perkara-perkara yang lara dan kemudian mereka itu menjaga uh, diri mereka iaitu menjaga kemaluan-kemaluan mereka dan kemudian banyak lagi sifat-sifat yang Allah Taala sebut sini menjaga amanah dan kemudian tu menjaga sembahyangnya dan seterusnya Allah Subhanahu Taala menyenaraikan sifat-sifat tersebut dan akhirnya jika sekiranya kita berjaya kita cek diri kita sama ada kita berjaya kita mempunyai sifat-sifat tersebut atau tidak jika sekiranya berjaya, maka tahniah diucapkan. Kerana apa? Allah Subhanahu Wa Taala telah menyebutkan dalam ayat yang ke-10 dan yang ke-11. Orang-orang yang berjaya uh, dengan sifat-sifat tersebut Allah Taala kata ulaika humul warisun allazina yarisunal firdausa hum fiha khalidun. Mereka itulah orang-orang yang mewarisi firdaus dan mereka itu adalah kekal di dalam firdaus tersebut. Jadi masya-Allah moga-moga kita cuba cek diri kita kan sama ada kita mempunyai sifat-sifat yang disebutkan oleh Allah Subhanahuwataala tersebut ataupun tidak. Kemudian selepas daripada itu, Allah juga telah menceritakan kepada kita beberapa sejarah Sejarah-sejarah seperti Allah Subhanahuwataala menyebutkan kisah-kisah nabi-nabi yang terdahulu yang disebutkan dan juga bagaimana apa yang berlaku kepada Uh, orang orang yang telah uh, menentang nabi-nabi itu iaitu menentang keimanan itu. Jadi Allah Taala sebutkan uh, seorang demi seorang di antara nabi-nabi uh, yang tersebut itu. Jadi kemudian selepas daripada itu Allah Subhanahu Taala sebutkan juga lagi selepas itu sifat-sifat orang-orang mukmin yang yang lebih tinggi lagi iaitu sebagai contohnya dalam ayat yang ke-57. Allah sebut juga innallazina hum min khasyyati rabbihim musyfiqun orang-orang yang mana mereka-mereka ini sangat takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan kemudian mereka ini wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minun walazina hum bi rabbihim la yushrikun tidak syirik kepada Allah Subhanahu wa taala walazina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajilah annahum ila rabbihim marji'un dan juga mereka ini uh, telah apa ni memberikan apa-apa yang mereka ada dan begitulah seterusnya Allah Subhanahu wa taala menyenaraikan dan kemudian akhirnya Allah Subhanahu wa taala menyudahi men menutup surah al-mukminun ini dengan pada ayat 118 dengan satu doa yang disebut oleh orang mukmin waqul fir warham wa anta khairur rahimin ya allah ya allah ampunilah aku ya allah dan kasihanilah aku ya allah dan sesungguhnya engkau ini maha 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 wa anta khairur rahimin yang maha maha rahim maka engkaulah yang mempunyai sifat itu Ha jadi uh, begitulah Allah Taala tutup eh dengan uh, apa ni menyebutkan doa ini untuk mengajar kepada kita bahawa kadang-kadang mungkin kita uh, tidak uh, sempat tidak tercapai sifat-sifat ini walaupun kita inginkan jadi kita minta Allah Subhanahu Wa Taala supaya ampunkan kita. Ha, jadi itu adalah uh, kandungan secara ringkasnya daripada surah Al-Mu'minun uh, di mana temanya kita katakan bahawa tema surah al Mu'minun ini adalah uh, senarai sifat-sifat orang yang beriman. Dan kemudian jika sekiranya orang itu tidak beriman, apakah kesan dia? Apakah nasibnya di akhirat nanti? Seterusnya, surah yang kedua yang terdapat di dalam juzuk yang ke-18 ni ialah surah An-Nur surah An-Nur inilah surah, ma surah Madaniyah, surah Madaniyah. Apakah yang terkandung di dalam surah An-Nur ini? Walaupun ayatnya kita lihat hanyalah 64 ayat eh. Tetapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan beberapa hukum eh, beberapa hukum yang ada iaitu berkenaan dengan masalah-masalah sosial, masalah dalam rumah tangga, masalah adab-adab dan juga bagaimana sepatutnya orang-orang mukmin ini bila berdepan dengan masalah-masalah tuduhan dan sebagainya. Uh, jadi Allah SWT paparkan sini uh, satu kisah uh, di awal-awal surah ini iaitu tentang apa yang berlaku kepada Sayyidina Aisyah. Sayyidina Aisyah iaitu apabila dituduh dengan berzina uh, yang mana api-api uh, uh, tuduhan ini sebenarnya dimulakan eh. Oleh orang-orang munafik, Abdullah bin Ubay bin Salul. Dan kemudian beberapa orang sahabat telah... Uh, ter, mungkin terperangkap juga. Lalu mereka telah semudah telah dihukumlah. Tetapi Allah subhanahuwataala lambat uh, untuk menurunkan ayat berkenaan dengan peristiwa ini. Dan uh, supaya menjadi pengajaran kepada orang-orang yang beriman. Uh, nak tunjukkan kepada mereka bagaimana sikap-sikap mereka ini bila berdepan dengan masalah-masalah yang seperti itu. Uh, lalu akhirnya berlaku lah apa yang berlaku. Jadi insyaAllah sahabat-sahabat semua yang membaca surat ini saya rasa boleh insya-Allah untuk bersama-sama untuk melihat apakah dia bagaimanakah bentuknya dan Allah Subhanahuwataala telah mengajar orang-orang yang beriman ini untuk bertingkah bertingkah berlaku bagaimana sikap apabila berhadapan dengan isu-isu yang seperti ini. Ha, jadi Allah SWT juga di dalam apa ni kita boleh katakan di dalam surah An-Nur ini Allah Taala saya sebutkan ini senarai-senarai iaitu antaranya ialah adab-adab di dalam rumah. Ha, seperti adab nak masuk rumah bagaimana dan sebagainya, kemudian ada adab dan juga akhlak-akhlak sesama mukminin dan kemudian tu bagaimana untuk menjaga keharmonian di dalam masyarakat eh di dalam uh, di dalam uh, sesama-sama kita uh, dan seterusnya Allah SWT mengajar kita untuk bagaimana untuk menjadikan uh, masyarakat kita ini masyarakat yang suci masyarakat yang bersih masyarakat mukmin ni masyarakat yang bersih sepatutnya dan seterusnya Allah SWT... menyebutkan beberapa perkara yang boleh menyel menyelesaikan masalah-masalah sosial. Jadi di dalam ayat ini, di dalam surah ini, minta maaf dalam surah ini, kita akan lihat antaranya ialah adab-adab Allah SWT mengajarkan kepada kita. Bagaimana adab kita bila kita mendengar dan bagaimana adab kita bila kita ni nak sebarkan sesuatu berita. Jadi, kita yang hidup pada hari ini dengan banyaknya media sosial dan sebagainya, media sos, kita mungkin menyebarkan sesuatu benda tanpa kita teliti. Ataupun kita fikirkan apakah kesannya kepada masalah kepada orang Islam yang lain dan takut dia akan menimbulkan masalah sebenarnya kan sedangkan perkara tu setengah tu betul setengah tu tak betul dan dan kemungkinan juga jika sekiranya perkara tu betul dia mungkin boleh menyebabkan perkara tidak baik kepada orang-orang Islam yang lain jadi, begitulah Allah SWT dan kemudian Allah SWT sebutkan juga eh, bagaimana contohnya sepatutnya kita ini bersangka baik sama mu'min kemudian kita ini menunjukkan contoh-contoh uh, bagaimana contoh-contoh yang baik kemudian uh, bagaimanakah uh, saksi, pelaksanaan hukum saksi dan juga uh, Allah SWT sebutkan bahawa sebenarnya masalah keceluparan uh, mulut ini ataupun kita bercakap tanpa uh, bertapis ataupun menyebabkan kita ni menuduh dan sebagainya merupakan satu perkara yang besar sebenarnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala sebutkan juga di dalam uh, surah uh, surah An-Nur ini tentang hukum-hukum uh, eh, hukum zina, hukum tuduhan tanpa membawa saksi dan sebagainya, maka semua itu akan diceritakan dan kemudian Allah Taala menyebutkan beberapa perkara, beberapa hukum yang berkaitan dengan masalah penjagaan sosial ataupun penjagaan uh, ada-ada yang sepatutnya dilakukan dalam masyarakat seperti masalah hijab, masalah merendahkan pandangan, masalah tidak boleh menyebarkan berita-berita palsu, masalah untuk uh, menggalakkan supaya remaja-remaja kita ni berkahwin dan sebagainya. Dan seterusnya Allah SWT akhirnya uh, menutuplah surah ini dan apa yang mungkin patut kita lihat eh di dalam surah ini juga ialah kenapa nama dia An-Nur maka kenapa namanya cahaya. Jadi antaranya ulama-ulama tafsir menyebutkan di antara sebab kenapa dinamakan sebagai An-Nur adalah kerana surah ini dia memberi cahaya sebenarnya kepada masyarakat Islam. Bagaimana sepatutnya mereka ini bertingkah langkum... bagaimana mereka beradab, mereka berhubungan di antara satu sama lain, membuat interaksi sama lain antara satu sama lain di antara sesama muslim, maka surah ini dia akan menunjukkan memberi cahaya memberi guideline kepada kita kan kepada orang Islam supaya sepatutnya bagaimana mereka ni berinteraksi. Ha jadi begitulah uh, uh, ni dan uh, dan uh, surah yang terakhir. Ha, surah yang terakhir di dalam uh, juzuk yang ke-18 ni ialah surah Al-Furqan. Jadi surah Al-Furqan ini surah Al-Furqan ni semuanya ada 77. Dia adalah surah makkiyah dan a uh, tapi ayat yang termasuk di dalam uh, juzuk yang ke-18 ni hanyalah 1 hingga 20 sahaja, kan eh. maknanya uh, selepas tu 21 hingga 77 adalah termasuk dalam juzuk yang seterusnya yang akan kita uh, sentuh kita akan lihat insya-Allah uh, dalam sesi kita dalam dalam akses yang akan datang insya-Allah kan eh. jadi lebih kurang je uh, ialah uh, tema kepada surah ini surah al-furqan ini daripada namanya namanya furqan eh. furqan ni maknanya pembeda kan eh. Pembeda di antara benar dan salah eh maknanya yang menunjukkan yang mengclearkan eh ha ini betul ini salah itu maksud uh, al-furqan jadi surah ini dia menceritakan perkara ni dan menceritakan bahawa uh, sesiapa banyak cerita-cerita takzib eh cerita takzib ni makna cerita pendustaan maknanya orang-orang yang mendustakan nabi-nabi eh. mendustakan nabi-nabi ni Nabi dan sebagainya jadi banyak peristiwa pendustaan-pendustaan ini telah berlaku uh, dalam uh, apa ni Uh, pengutusan nabi-nabi sebelum daripada nabi Muhammad SAW alaihi wasallam pun jadi Allah Subhanahu taala menyebutkan tentang pengakhirannya apa yang akhir yang terjadi kepada mereka orang-orang yang menentang nabi-nabi ni jadi perkara ini disentuh oleh Allah Subhanahu taala dalam soal furqan ini dan uh, di dalamnya kita akan boleh lihat kan sebagai contohnya ialah Uh, apakah jenis-jenis takzib, jenis-jenis pendustaan tu uh, yang mereka kata nabi ni bohong uh, nabi Musa ni bohong nabi Nuh ni bohong apakah bentuk-bentuk yang berlaku uh, sebelum daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kemudian Allah SWT sebutkan apakah akibat-akibat uh, yang buruk yang berlaku kepada mereka tu dan kemudian semua ayat-ayat ni akhirnya memberi peneguhan ni eh, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu tasbid Tasbih ni makna meneguhkan hati Nabi SAW dan dakwahnya dalam usahanya untuk menyebarkan Islam kepada seluruh masyarakat. Eh. Ha, jadi setakat itulah saja insyaAllah sinopsis lebih kurang daripada juzuk yang ke-18. Moga-moga ha, kita berjumpa lagi dalam sesi seterusnya dalam juzuk yang ke-19 insyaAllah. Setakat itu saja. Aku luka oleh Azawad Astaghfirullahaladzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.